Industri ikan hiasan berasaskan ikan laga antara industri baru yang boleh diperluaskan secara besar-besaran. Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Sri Ronald Kiandi berkata, pertandingan ikan laga liar secara dalam talian yang berlangsung ketika Perintah Kawalan Pergerakan PKP telah meningkatkan nilai ikan laga hingga mencecah ribuan ringgit. Walaupun secara konsepnya di ikan ini digunakan untuk aktiviti melagakan ikan itu, but right now dibuat secara online, more on the beauty of the fish. Jadi you can fetch hingga ke 1,000-1,500 ringgit pada ketika ini, saya fahamkan. Jadi this is one sector, satu sektor yang boleh dijadikan sebagai satu industri di bawah kementerian ini. Beliau ditemui selepas melancarkan kerjasama rakan strategik antara Jabatan Perikanan Malaysia dan Persatuan Ikan Laga Liar Malaysia di Putrajaya. Industri ikan hiasan kini menyumbang 370 juta ringgit setahun. Ketika ini, Malaysia merupakan pengeluar ikan laga liar paling tinggi di dunia. Namun, Malaysia berada di tangga keempat selepas Singapura, Indonesia dan Thailand sebagai negara pengeksport ikan laga liar. Without no fear, just me, I know that you really care, 'cause any obstacle come, you better.